crème. Bah, Cyclone, c'est un ami crème kaki. Masa malam tidur, sudah tengah-tengah malam tu, krem. Itu amal apa ni, kesihatan yang saya alami. Bila pergi ke Bangkok, jadi masalah. Dia ada Umi bawa satu ubat spray. Spray hilang, tapi sakit lagi. Lampak balik, saya menanggung kesihatan yang berpanjangan. Ingatkan saya terpaksa solat pakai bangku. Pakai bangku. Jadi, cuba dapat seluar Medicare ni. Maka saya pakai dah pagi tu. Pakai pagi tu, pergi subuh kat masjid. Saya boleh bersila, saya terkejut dengan pasal pun saya boleh bersila, tak payah pakai bangku. Tak payah pakai bangku. Jadi saya rasa kita fasa nak sembahyang dengan sempurna, tak ada gangguan apa-apa. Tentunya kesakitan sebagainya. Jadi saya ucap terima kasih kepada Magic Pen yang menyelesaikan masalah saya. Pertama krem, yang kedua kaki saya tadi.